Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Haris daripada Kelab Belia Subang Jaya. Bersama kita pada hari ini adalah Cik Din daripada Jawatan Kuasa Penduduk Zon 1. Cik Din, boleh terangkan sedikit tentang peranan sukan dalam pembangunan sesebuah komuniti itu? Terima kasih Encik Haris kerana sudi menjemput saya dalam rancangan ini. Berkaitan dengan pembangunan komuniti sukan, bagi saya sukan ini adalah satu sejarah di mana penyatuan penduduk pelbagai kaum dan bangsa dapat bersama untuk menjayakan sukan-sukan yang dianjurkan. Bagi saya, sukan ini juga bermacam-macam acara sukan yang boleh dijadikan penyatuan. Terutamanya seperti sukan yang ada sekarang ni, yang tengah panas sekarang ni di Malaysia ni, terutamanya bola sepak lah. So, bola sepak ni bagi saya terutama di dalam kawasan jajahan MPSJ ni sendiri. Sukan yang boleh dikatakan selalunya disebut-sebut adalah sukan bola sepak. Adakah MPSJ menyediakan kemudahan yang secukupnya untuk pembangunan sukan bola sepak ni? Buat masa sekarang ni difahamkan mungkin ada tetapi perlahan. Dan perlu mendapat sokongan lebih daripada MPSJ. Kebanyakan penduduk-penduduk ni bermain ataupun bersukan. Semua ada sukan yang ada, semua jogging lah tempat-tempat yang boleh diadakan. Tetapi seperti di padang bola, bola sepak ataupun permainan lain-lain nampaknya terhad disebabkan kawasan yang disediakan. Bola sepak ni nampaknya adalah satu permainan yang mendapat sambutan. Sepatutnya MPSJ selalu dapat ataupun boleh mengadakan sukan-sukan ataupun perlawanan-perlawanan, tak kira persahabatan ataupun pertandingan dalam jajahannya. Dan saya berpendapat salah satu sukan yang harus dimajukan di dalam Subang Jaya ini adalah sukan bola sepak. Bola sepak ni nak katakan pemain-pemain yang ada memang ada dalam Subang Jaya, tetapi oleh kerana terhadnya padang sehinggakan padang nak diguna pun terpaksa disewa. Pada pendapat Cik Din, patut ke MPSJ mengadakan program pelapis sukan dari peringkat sekolah sendiri, ataupun kekurangan dia mungkin daripada segi kemudahan dan juga segi bantuan kewangan, sokongan, bantuan, kemudahan patutnya diadakan. Mungkin pelapis dapat kita kedepankan lagi dengan adanya kemudahan-kemudahan yang disediakan di Subang Jaya ini terutamanya. Seperti yang pernah kita cakap kan, pertandingan terutamanya dalam tempoh setahun dua ni memang walaupun ada pertandingan tetapi dianjurkan oleh pihak-pihak sendiri. Jadi benda tu terhad dan bermusim. Saya percaya kalau ia dijalankan ataupun dianjurkan oleh pihak MPSJ sendiri, pasti akan mendapat sokongan. Dan di masa itulah penyatuan akan berlaku di semua bangsa. Sebab permainan ini semua orang boleh main dan semua bangsa akan bermain. Jadi berharap sangatlah pihak MPSJ dapat beri perhatian kaitan dengan komuniti. Apabila bercakap dengan komuniti, maksudnya semua bangsa akan bersama. Salah satunya adalah sukan. Tak kira apa sukan pun. Jadi harap-harap PMPSJ dapat sekali lagi menganjurkan sukan-sukan, tak kira apa-apa sukan pun, supaya komuniti di dalam Subang Jaya terutamanya dapat bersama dan dapat merasai apa yang telah dilakukan oleh MPSJ untuk penduduk di kawasan Subang Jaya ini sendiri. Kami daripada Kelab Belia Subang Jaya ingin
berminat untuk menjalankan sebuah program pelapis pelapis bersepak di peringkat belia dan juga di peringkat yang sedia ada. So untuk bagi pihak kami, kami akan memulakan dulu usaha ini dan harap-harap insyaAllah mungkin PSG kalau berminat boleh boleh sponsor ataupun boleh bantu daripada segi bantuan apa tajaan, yang boleh lah. Tajaan boleh, segi bantuan kewangan boleh, daripada segi bantuan apa sajalah yang boleh, mungkin sponsor apa tiket tengok liga perdana ke apa-apa yang boleh lah. So ingin mengucapkan terima kasih kat Cedin dan diharap dapat layari web kami di www.mysjyc.org untuk mengetahui tentang program ini. Sekian, terima kasih.